Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 5 Oktober bersama saya Ardi Herman Marzi dan juga jurubahasa isyarat Azlina Muhammad Isa dan tajuk utama malam ini. Dawaan berlaku percampuran saf lelaki dan wanita tidak tepat. Juga semakin ramai lelaki mengaku jadi mangsa gangguan seksual. Namun berlaku percampuran jemaah lelaki dan wanita ketika menunaikan solat berjemaah dalam sebuah video yang tular adalah tidak tepat. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM dalam satu kenyataan memaklumkan video berkenaan diyakini dirakam dan disiarkan oleh salah seorang peserta program kem ibadah Nusantara baru-baru ini yang majoriti para pesertanya adalah kumpulan transgender yang hadir secara sukarela. Menurut Jakim, ada peserta program yang sudah berhijrah dan ada yang dalam proses berhijrah. Ada juga dalam kalangan mereka yang masih mirip rupa paras dan penampilan serta pakaian seorang wanita. Justru ketika solat berjemaah kelihatan seperti berlaku pencampuran jantina kerana golongan maknya masih dikira lelaki mengikut jantina asalnya. Tambah kaitan itu, proses untuk mendidik dan membetulkan cara hidup mereka mengambil sedikit masa. Kem Ibadah Nusantara yang diadakan di Cameron Highlands itu merupakan anjuran bersama JAKIM, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIM, Persatuan Insaf Pahang, NGO Community Hijrah LGBT dan beberapa agensi dan institusi pengajian tinggi IPT lain. Baik, semakin ramai lelaki tampil mengaku mangsa gangguan seksual. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Sri Nancy Shukri berkata, Kementerian mengesan terdapat penambahan ketara bilangan mangsa gangguan seksual daripada kaum Adam. Figure yang mula-mula dalam speech saya, dia tak ramai. Mungkin kerana dia tak kena, eh, tak berani, malu macam-macamlah dia punya alasan. Sekarang ini tadi saya dah bagi bagitahu uh, dia punya penambahan itu agak uh, ketara lah. Kita nampak penambahan itu terutama sekali uh, golongan lelaki keseluruhannya 100, uh, eh bukan itu, uh, keseluruhan tadi kita sudah uh, sebut uh, daripada ni Soal dari negeri-negeri tadi -negeri, saya sudah sebut tapi penambahannya agak ketara. Datuk Seri Nancy berkata demikian kepada media selepas merasmikan program Jerayawara Kasih KPWKM at Advokasi Anti Gangguan Seksual Negeri Perak di Ipoh hari ini. Menurut beliau, aduan gangguan seksual dalam kalangan lelaki dikesan sepanjang 10 siri program Jerayawara Kasih KPWKM at Advokasi Anti Gangguan Seksual yang dibuat di 10 negeri bermula 6 Julai lalu ia sekaligus menampakkan hasil positif pelaksanaan program advokasi terbabit. Katanya, pada siri pertama jerayawara di Pulau Pinang pada 6 Julai lalu, tiada rekod mengenai mangsa lelaki dicatatkan. Namun katanya, angka itu meningkat di jerayawara terakhir di Kedah pada 2 Oktober dengan 36 orang mengaku menjadi mangsa. Jelas Datuk Sri Nancy, angka itu dicatatkan melalui Pusat Sokongan Sosial Setempat PSSS, Yayasan Kebajikan Negara YKN. Katanya hasil dapatan jumlah keseluruhan mangsa bagi 10 siri jerayawara seluruh ini adalah seramai 762 mangsa dengan 187 daripadanya adalah lelaki. Datuk Sri Nancy berkata berdasarkan data inventory PSSSYKN, gangguan seksual dibahagikan kepada empat tahap iaitu rendah, Sederhana tinggi dan kritikal. Beliau berkata tahap rendah apabila mangsa mengalami gangguan secara gurauan yang sedikit. Tahap sederhana berlaku apabila mangsa terdedah dengan gangguan lisan, gurauan, menggunakan bahasa lucah serta penggunaan simbol lucah semasa berkomunikasi. Menurutnya KP DBM mengambil tindakan serius bagi menangani isu terbabit dengan menggubal Akta Anti Gangguan Seksual 2022, Akta 8 agar dapat membantu mangsa tampil melaporkan kejadian supaya tindakan sewajarnya dapat diambil selain remedy dapat diberikan kepada mangsa. Polis Sentul berjaya menumpaskan sindiket curi dan leraikan kenderaan yang aktif di sekitar Lembah Kelang ia selepas penahanan seorang lelaki tempatan bersama tiga lelaki warga asing di sebuah bengkel dekat Kelang pada 18 September lepas. Ketua Polis Kuala Lumpur, Dato' Alauddin Abdul Majid berkata, susulan penahanan suspek berusia 26 hingga 42 tahun itu. Pihaknya kini memburu seorang lelaki tempatan dikenali sebagai Liu Chin Kang berusia 42 tahun. Suspek yang mempunyai satu rekod jenayah itu disyaki dalang yang bertindak sebagai pengedar kenderaan curi. So dia punya MO ni mudah aja. Uh, kenderaan ni akan dicuri Lepas tu akan diuruskan oleh seorang warga negara uh, lelaki Cina warga tempatan yang akan uh, kereta ni akan dirungkai dan seterusnya akan dijual kepada uh, workshop workshop ataupun bengkel-bengkel yang berminat antara 5000 hingga 7000 sesuatu enjin tersebut uh, berdasarkan kepada jenis kenderaan tersebut. Dalam serbuan di bengkel berkenaan, polis merampas kira-kira 15 bongkah enjin dan 4 rangka kenderaan bernilai lebih rm ringgit. Kesemua suspek direman sehingga 5 Oktober ini bagi membantu siasatan. Seorang penganggu mengaku bersalah atas pertuduhan cuba merompak seorang wanita di sebuah kedai dobi layan diri ketika dihadapkan ke Mahkamah Session Kuala Terengganu hari ini. Pengakuan itu dibuat Muhammad Faiz Razali, 25 tahun selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Nazliza Muhammad Nazri. Berdasarkan pertuduhan, tertuduh didakwa cuba melakukan rompakan serta menyebabkan kecederaan terhadap mangsa yang berusia 31 tahun. Tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu pada 30 September lalu di sebuah kedai dobi layan diri di seberang takir Kuala Nerus jam 3 petang. Bagi kesalahan itu, tertuduh yang didakwa mengikut Seksyen 394 Kanun Kesiksaan yang berdepan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan sebat jika sabit kesalahan. Mahkamah kemudiannya menetapkan 10 Oktober depan sebagai sebagai tarikh sebutan semula kes untuk fakta dan hukuman. Pendakwaan dikenalikan Timbalan Pendakwa Raya Intan Nur Hilwani Mat Rifin manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Media sebelum ini melaporkan seorang wanita dikejarkan ke hospital setelah ditikam menggunakan gunting dalam sebuah dobi berhampiran kem Regimen Askar Melayu Diraja RAMD di Kuala Nerus. Dalam kejadian tiga petang itu, suspek disyaki telah menikam mangsa di bahagian belakang badan menggunakan gunting. Laporan tanah runtuh Batang Kali akan dinyah rahsia. Masih bersama berita Al-Hijrah, agensi Hal Ehwal Islam serta tokoh Islam perlu memberi input dalam dasar negara seperti Rancangan Malaysia ke-12, RMK-12 dan Belanjawan Tahunan Negara agar konsep Malaysia Madani dapat diterapkan untuk pembangunan negara dan rakyat yang lebih mampan. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata pihak terlibat perlu memberi input secara keseluruhan dalam dasar itu dan tidak hanya fokus kepada bidang agama Islam semata-mata. Saya telah sampaikan kepada Dato' Akimah dan seluruh parlimen-parlimen dalam jakim untuk memberikan kerjasama kerana berbeza daripada pendekatan lalu kita tidak gunakan badan-badan Islam ini termasuk Jakim hanya untuk program agama ya, secara terpisah seperti mana kita sebut uh, dan lakukan baru-baru ini tatkala saya kupas kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12. Draft itu saya kirim kepada Ketua Pengarah Jakim dan mohon supaya ada ulasan. Bukan ulasan tentang program agama. Ulasan keseluruhan rancangan Malaysia ke-12 itu Perdana Menteri berucap demikian ketika merasmikan Konvensyen Pengurusan Hal Ehwal Islam sempena Ijtimak Perdana Agensi Agama Seluruh Malaysia Ijpam 2023 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah di Kota Kinabalu malam semalam. Turut hadir Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Haji Jinur, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah, Sarawak dan Tugas-Tugas Khas, Datuk Armizan Muhammad Ali dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mohtar. Perdana Menteri berkata ulasan itu penting agar beliau dapat membentangkan RMK12 yang mengandungi suntikan dan pandangan daripada pakar pakar Islam agar semangat madani dapat diterapkan. Beliau berkata Malaysia madani juga merupakan antara perencah penting dalam melanjawan 2024 yang akan dibentangkan di Dewan Rakyat pada 13 Oktober ini. Ijpam 2023 yang berlangsung bermula 30 September hingga hari ini menyaksikan penyertaan 1,837 peserta daripada pelbagai agensi hal ehwal Islam peringkat persekutuan dan negeri dari seluruh negara. Kerajaan Selangor bersetuju untuk nyah rahsia laporan penuh kejadian tanah runtuh di tapak perkhemahan Fathers Organic Farm Batang Kali Disember tahun lalu. Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari berkata persetujuan itu merupakan hasil daripada keputusan Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri MMKN semalam. Menurut Datuk Seri Amiruddin, dokumen tersebut akan diserahkan semula kepada Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA untuk tindakan selanjutnya. Beliau berkata NADMA akan memaparkan laporan tersebut di lama web atau diagihkan kepada mereka yang memerlukan. Menurut beliau, apa yang jelas ialah ia merupakan laporan teknikal menjelaskan bagaimana berlakunya peristiwa itu. Datuk Seri Amiruddin berkata nama pemilik tapak perkhidmatan juga terdapat pada laporan tersebut dengan beberapa kawasan terjejas ialah milik perhutanan dan rizab jalan. Tragedi 16 Disember 2022 pada kira-kira 2.30 pagi itu membabitkan 92 mangsa dengan 61 daripadanya terselamat manakala 31 lagi terkorban. Ia selepas berlaku runtuhan tanah hingga menimbus kawasan perkhemahan Fazers Organic Farm di Batang Kali. Rang Undang-undang RUU Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2023 akan dibentangkan untuk bacaan kedua pada 10 Oktober 2023 iaitu minggu depan Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan ia susulan keputusan mesyuarat jemaah menteri pada 4 Oktober 2023. Menteri Kesihatan Zaleha Mustafa dalam satu kenyataan hari ini berkata, pembentangan bacaan kedua RUU di Parlimen adalah suatu bentuk komitmen berterusan pihak KKM dan Kerajaan Madani dalam memastikan kesihatan dan keselamatan rakyat Malaysia dilindungi daripada bahaya produk merokok. Menurut beliau, RUU ini telah dibentangkan untuk bacaan pertama pada 12 Jun 2023 dan dirujuk ke Jawatan Kuasa Pilihan Khas JKPK Kesihatan. Penelitian telah dibuat oleh ahli-ahli JKPK bagi memantapkan RUU ini supaya RUU tersebut dapat dibincangkan, diteliti dan disokong oleh kesemua pihak. KKM ingin menyeru seluruh lapisan masyarakat termasuk ahli-ahli parlimen, individu, ibu bapa, guru dan tokoh-tokoh masyarakat bersama-sama memainkan peranan dan menyokong usaha KKM dalam membentangkan RUU tersebut dengan menyuarakan sokongan. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM hari ini tampil memperjelas berkenaan penyakit X yang kerap diperkatakan akhir-akhir ini. Menerusi satu kenyataan hari ini, KKM memberi jaminan sentiasa bersiap siaga dan berwaspada terhadap kemungkinan munculnya penyakit X walaupun ciri-ciri dan waktu berlakunya penyakit itu masih belum dikenal pasti dan belum diketahui. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Muhammad Razi Abu Hassan, sistem kesihatan negara sentiasa diperkukuhkan sebagai persediaan menghadapi sebarang ancaman kesihatan yang mungkin berlaku. Ia berdasarkan pengalaman lalu dalam menangani penyakit seperti COVID-19, virus Nipah, SARS dan MERS-CoV. Penyakit X adalah istilah yang digunakan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO pada 2018. Ia merujuk kepada sejenis patogen yang tidak diketahui namun ia ber potensi menyebabkan wabak di seluruh dunia. Istilah ini diperkenalkan bagi menggalakkan peralihan tumpuan penyelidikan dari strain virus tunggal ke arah pengkelasan virus yang lebih menyeluruh, seterusnya memperkukuhkan kapasiti global dalam kesiapsiagaan menghadapi patogen yang belum dapat dikenal pasti ini. WHO juga menekankan keperluan perancangan yang fleksibel dan pemantapan kesiapsiagaan bagi menghadapi penyakit X ini. Untuk mengatasi ancaman ini, WHO WHO menekankan kepentingan proses saintifik yang telus dalam kajian asal usul virus. Berbanding dengan COVID-19 yang kurang menyebabkan kematian, penyakit X dijangka akan mudah tersebar seperti campak dan mungkin mengancam nyawa seperti Ebola. Penularan penyakit X boleh berasal dari pelbagai sumber termasuklah secara zoonotik iaitu jangkitan dari haiwan kepada manusia. Van jenazah baru yang disumbangkan Pertubuhan Kebajikan Abdul Rahman bin Auf kepada Masjid Felda Bukit Kepayang, Bandar Bera Pahang memudahkan lagi urusan Fardu Kifayah di kawasan Mukim Kenaan. Pengurusi Masjid Felda Bukit Kepayang, Muhammad Syahrul Muhammad berkata, sumbangan itu sekaligus menamatkan penantian selama beberapa tahun pihaknya untuk menggantikan van sedia ada yang sudah uzur dan tidak mampu bergerak jauh lagi. Muhammad Syahrul berkata, dengan adanya kenderaan tersebut, ia dapat menyelesaikan masalah terutama menjalankan tuntutan fardu kifayah dalam pengurusan jenazah. Kekangan kita terapi selalu apa, jenazah ini kadang dia uh, meninggal di hospital. Uh, jadi untuk kita pergi bolang ke hospital tu, hospital Temelo ataupun hospital Kuantan ataupun mungkin ke Lembah Kelang sana. Uh, jadi uh, insyaAllah boleh gunakan lah, khidmat itu. Nampak lebih kita punya driver tu lebih berkeyakinan lah. Sementara itu, menurut pengurusi Pertubuhan Kebajikan Abdul Rahman bin Auf, Muhammad Abdul Khabir Ahmad Bahaudin, penyerahan itu bagi membantu masyarakat mendapatkan van yang sempurna dan berkondisi baik bagi melancarkan pengurusan jenazah. Menurutnya, setiap van bernilai RM125,800 siap diubah suai mengikut spesifikasi van jenazah. Sumbangan tersebut menerusi projek Wakaf Van hasil sumbangan orang ramai. Dalam majlis sama, Pertubuhan Kebajikan Abdul Rahman bin Auf turut menerima sumbangan wakaf daripada Nur Faizah Tumari. Kita lancarkan projek wakaf van jenazah untuk masjid dan van madrasah untuk pondok-pondok, untuk apa ni pengajian agama, sekolah-sekolah agama pun kita sediakan juga. Jadi untuk program ini, hasil daripada kerjasama dengan pihak syarikat Go kita telah kurangkan daripada harga dia harga sebuah van tu 140000 kepada harga untuk projek ni 125800 saja on sekali komplit dengan, semua sekali termasuklah van jenazah komplit bersuai sebagainya. Muhammad Abdul Khabir berkata dalam tempoh dua tahun ini, pertubuhannya telah menyerahkan sebanyak 10 buah van di beberapa buah negeri antaranya Perak, Kelantan, Negeri Sembilan dan Pahang ia membabitkan peruntukan lebih satu 1 juta ringgit menerusi sumbangan orang ramai. Daripada jumlah itu, empat buah van telah disumbangkan bagi kemudahan pengangkutan buat guru dan pelajar madrasah, manakala enam buah lagi disumbangkan kepada masjid bagi pengurusan jenazah. Beliau dalam pada itu turut mengalu-alukan kerjasama pelbagai pihak bagi memperluas sumbangan kenderaan itu. Kepada mereka yang ingin menyalurkan infak, boleh disalurkan ke akaun Maybank Pertubuhan Kebajikan Abdul Rahman bin Auf bernombor 5521 25599234 atau imbas kod QR tertera. Baik, selepas ini tembak rakan hanya kerana sebungkus snack. Wadah Pencerdasan Umat Malaysia ataupun Wadah menyuarakan keprihatinan dan bersedih dengan mogok lapar yang dilakukan oleh Speaker Parlimen Tunisia Rachid Ghanoushi. Keputusan itu dibuat Ghanoushi sebagai tanda solidariti buat semua ahli politik yang dipenjarakan secara tidak adil di Tunisia. Tindakan solidariti itu diketuai oleh Johar bin Barik yang memulakan mogok lapar pada 25 September. Mereka mengutuk keras tangkapan tidak berasas yang dibuat terhadap tokoh pembangkang politik, penggunaan badan kehakiman dan agensi keselamatan secara haram untuk menentang dan menghukum kelompok yang menentang perampasan kuasa oleh Kais Said. Justru wadah menggesa rejim Kai Said supaya segera membebaskan pemimpin parti Ennahda Gonuchi dan semua tahanan politik yang ditahan secara tidak adil. Wadah juga merayu sistem demokrasi dapat dipulihkan serta kebebasan, keadilan sosial, maruah dan hak asasi manusia di Tunisia dapat diberikan sepenuhnya. Wadah juga percaya Gonucci melakukan mogok lapar bukan untuk publicity semata-mata tetapi disebabkan oleh keyakinan, keberanian dan perjuangan beliau demi kebebasan dan keadilan rakyat Tunisia. Jumlah mangsa bagi bencana banjir lumpur di daerah Sikkim, India kian meningkat. Setakat ini sekurang-kurangnya 14 maut manakala lebih 100 lagi hilang. Bencana tersebut turut menjejaskan 22,000 penduduk setempat. Menurut laporan media tempatan, hujan lebat di kawasan Tasik Lonak di daerah Sikim telah mengakibatkan berlakunya peningkatan paras air. Dalam kejadian tersebut, banyak jalan, jambatan, kenderaan serta bangunan telah musnah dihanyutkan arus deras. Mesyuarat Jawatan Kuasa Pengurusan Krisis Kebangsaan India telah meminta pihak berkuasa memberi keutamaan untuk memindahkan lebih 3,000 pelancong yang terkandas. Dalam pada itu, tiga pihak berkuasa dari Pasukan Tindak Balas Bencana Kebangsaan ...telah dikerahkan untuk kerja-kerja menyelamat. Antaranya tentera darat dan tentera udara diarahkan untuk menggunakan aset sedia ada... ...bagi membantu usaha menyelamat mangsa. Seorang kanak-kanak lelaki berusia 11 tahun ditahan polis kerana menembak dua rakannya. Insiden tersebut dipercayai berlaku susulan mereka bergaduh hanya disebabkan oleh mangsa telah mengambil sebungkus snack dari tangan suspek. Ketua polis Apopka mengesahkan kejadian berlaku di luar kompleks latihan bola sepak. Menurut rakaman kamera litar tertutup CCTV, suspek kelihatan berlari ke arah sebuah kereta ibunya sambil dikejar dua mangsa. Suspek dipercayai mengambil pistol yang berada di dalam kereta tersebut dan terus melepaskan tembakan kepada mangsa sebelum orang di kawasan tersebut lari menyelamatkan diri. Tembakan tersebut telah mengenai bahagian belakang badan seorang mangsa manakala seorang lagi di bahagian lengan Kedua-dua mangsa yang berumur 13 tahun telah dibawa ke hospital dan dilaporkan dalam keadaan stabil. Susulan kejadian tersebut, suspek akan berdepan tuduhan cubaan membunuh, manakala ibunya akan didakwa atas pertuduhan membiarkan senjata api dalam keadaan tidak selamat di dalam kereta. Polis Thailand menahan dua lelaki yang dipercayai menjual pistol kepada seorang remaja 14 tahun yang melakukan serangan di pusat beli belah di Bangkok baru-baru ini. Dalam serangan sebut, remaja berkenaan difahamkan telah menggunakan pistol peluru kapur yang diubah suai untuk menembak peluru hidup. Pegawai polis tempatan memaklumkan mereka telah menahan kedua-dua suspek awal pagi tadi selepas menyerbu rumah suspek untuk mencari lebih banyak bukti berkaitan insiden tersebut. Terdahulu, remaja 14 tahun melakukan serangan di sebuah pusat beli belah dan ratusan pengunjung melarikan diri kerana ketakutan selepas mendengar bunyi tembakan tujuh orang ditembak secara keseluruhan manakala seorang wanita dari China dan Myanmar terkorban. Suspek didakwa atas tuduhan cubaan membunuh, membawa dan melepaskan tembakan di tempat awam serta memiliki senjata api tanpa lesen. Tertuduh sebelum ini menerima rawatan penyakit mental dan difahamkan telah berhenti mengambil ubat. Kini tertuduh sedang menjalani ujian psiketri untuk melihat sama ada layak untuk dibicarakan. Seorang wanita ditangkap polis selepas perbuatan cubaan untuk membunuh suaminya terbongkar. Melody Ferricano Johnson, 39 tahun, dipercayai meletakkan cecair peluntur di dalam mesin kopi suaminya setiap hari. Menurut laporan media tempatan, suaminya Robbie Johnson telah merakam perbuatan isterinya itu menerusi kamera rakaman lita tertutup CCTV. Jelasnya dia mula sangsi selepas air kopi yang diminumnya itu mempunyai rasa pelik dan berlakon untuk terus minum di hadapan isterinya itu. Dia kemudian melakukan ujian klorin terhadap air kopi tersebut dan mendapati ujian itu positif. Robbie melakukan laporan polis dan isterinya telah ditangkap pihak berkuasa. Siasatan awal mendapati pasangan tersebut Sebut dalam proses bercerai dan wanita tersebut mahu Robi meninggal dunia untuk menuntut wang insuransnya. Baik, sekian untuk malam ini. Saya Ardi Herman dan jurubahasa syarat Azrina Muhammad Isa. Satukan rumah dengan ilmu bagi memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.